Tepukan kepada sikit pada abang ni kita di ruang chat. Terima kasih abang ni, walaupun beliau berada di pantai timur, masih lagi ada peluang, ada ruang untuk berbicara dengan kita semua. Cukup sangat yang susah nak dapat untuk ambil masa abang ni. Alright, terima kasih banyak abang ni, satu perkongsian yang hebat. Agar saya harap apa yang dikongsikan beliau tu memberi kita semangat yang luar biasa. Sebab beliau dah merasainya, dah hampir 20 tahun lebih dalam syarikat ni, masih bersama dalam syarikat ni. So untuk tuan-tuan anda, selain pada ini kita juga ada country pool juga. Country pool tu macam abang ni cakap tadi lah, kerja yang anda tak buat pun anda dapat. Dapat juga. Iya, itu country pool. Nanti tanya mereka yang bawa anda. Tanya mereka. Dan tadi saya sebut tadi dekat sini dari rupi 8000, tapi Cik Dah kita, Puan Faridah daripada Kelantan, beliau jadi rupi dengan pendapatan cecah 12,000. Betul tak Cik Dah? Cik Dah ada tak Cik Dah? Boleh tak kita panggil Cik Dah sekejap, cerita sikit, kongsi sedikit. Betul tak Cik Dah? Ya, betul. 12,000 kan? Aha. Dalam masa berapa bulan tu Cik Dah? Bagi tahu sikit Cik Dah, kongsi sikit dengan diorang. Yang 12K tu yang bulan bulan Januari. Januari Cik Dah dapat ruby hari tu. Alhamdulillah, tahniah Cik Dah. Tahniah Cik Dah. Cik Dah, sebenarnya yes. Maknanya berapa bulan tu Sifu Nasir? Bulan ke berapa dalam perniagaan tu Cik Dah? Cik Dah start buat bulan 9/10/11 September. Okay. Start supervisor September, Oktober, November, Disember Cik Dah dapat 18 Disember tu royalty, dapat red sash tu. Okey. Dapat royalty okey. Bulan keempat tu maksudnya kan. Royalty tu bermula bulan September lah, 3 bulan. Okay. Bulan keempat dapat. Okey. Ni bulan 5, bulan 6 Februari lah, bulan ke-6 lah. Bulan ke-6 lah. Tapi kalau ikutkan royalty bulan 12 tu, kalau ikutkan bulan 12, bulan 1, bulan 1, bulan Januari lah jadi ruby betul? Ya. Yeah. Bulan Januari ya jadi ruby betul tak? Januari. So masa daripada bulan 12 tu sehingga Januari tempoh 2 bulan. Yang 4 bulan sebelum ni adalah dia dah dapat royalty dan dia naik rank setiap bulan. So, bulan dia buat pergi ke executive level ke ruby. Betul tak? Daripada bulan 12 ke Januari. Betul. Pendapatan RM12,000. Guys, faham tak guys? Kalau you ada RM12,000, apa you all boleh buat? Macam-macam boleh buat. You boleh shopping, you boleh sedekah, you boleh buat apa saja. Selesai permasalahan. Betul? Terima kasih Cik Dah. Siapa kongsian? Nampak tak? Sama. Up rank. So nak tahu macam mana formula dia, anda boleh tanya pada mereka yang bawa anda. Sebab pada saya satu je, plan ni cukup unik. Saya dah duduk macam-macam company dah, ini unik. Percaya atau tak percaya, anda kena bersama dengan kami. Buang masa dengan kami dalam masa setahun. InsyaAllah, anda akan dapat something. Cik Dah buat berapa bulan je. Daripada bulan 9. Tahu-tahu bulan 1 dah gaji RM12,000. Guys, 9, 10, 11, 12, 1. 5 bulan. Bulan yang kelima gaji RM12,000. Okey ke tak okey? Okey sangat. Betul tak? Alright. Terima kasih Cik Dah. Alright. Yang seterusnya.